dia tak puas tengok kan. Tak puas tengok tu yang best tu. Kita tak puas tengok, bersih motor kan. Semat. Oh lama tengok tu geng. Depan punya lah besar. Gila. Semat bro. Barang TikTok lah. Barang TikTok. Jun. Set. Settle kan. Eh, kita tengok mana lagi ada lubang. Tak ada, clear dah. Clear semua. Alright, kita sambung yang bawah pula. 6 Jun. So bawah pula geng. Ikat bawah. Settle. Ha, ni untuk lubang angin geng. Lubang angin dia panggil. Dia lubang angin dia terus pergi brake kalipun. Ha, terus pergi brake kan. Brake tu dia boleh ada break. Buat hawa cepat sejuk sikit. Betul, betul, betul. Dia dah buat tu dah. Ha, ni pun lubang angin pergi ke bawah. Risam bawah enjin. Dia dah buat tu dah penuh. Semua part-part dia semua ada function. Bukan ada function. Saja buat bodoh. Bukan saya saja ke. Semua dia dah buat kiraan lah. Betul, betul. So ini cover ni penting bawah ni. Sebab musim-musim hujan eh. Memang tak kenalah direct dengan enjin kau, dengan isam tu. So sangat penting lah. Lambang dia mesti Audi dengan Volkswagen. Sekali adik-beradik. Barang sama je. Settle kan, settle, settle, settle. 6 Awas, settle. Alright, down. Pasang tayar, settle. Ni yang lama. Settle ke? Alhamdulillah. Settle juga akhirnya. Ngam ngam soy. Rasa terus perasaan macam bawa kereta baru geng. Walaupun tukar daun pisang je. Alright. Lagi kan tak check. Selesai. Tekan minyak jalan sendiri. Hujan rahmat. Hujan rahmat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Oh, power power power. Yang tak ada ni ngangailah. Settle geng. Yang tak ada ni ngangah je lah. Kita bagi sokongan je tu je lah. R32 geng. Bukan kaleng-kaleng. Bukan kaleng-kaleng. Haa. Mantap.
Thank you, bos. Thank you. Thank you, ARZ Garage. Settle. Semoga tak tercabut lagi ya. Semoga tak tercabut lagi. Ngam-ngam siap. Kalau cabut, kita ready kan pokok pisang pula. Yeah. Ready pokok pisang. Okay, guys, jangan lupa support ARZ Garage. Bersebelahan dengan Wakya je. Untuk restoration, memang sini tempat dia lah. Ngam, geng. Dua-dua. Sebab tak ada. Itu dia, geng. Bunyi, geng. Itu dia. Baru kereta. Baru kereta. Bukan macam Golf MK6R Wakia dengan Nizam Black. Hey, boss. Okay, boss. Puji. Thank you, boss. Alright. Thank you so much. ARZ Garage, geng. Restoration. Sini tempat dia. Mantap. Okay, geng, tengok geng, ya Allah, lawanya motor geng, handsome. Nak kata motor ke belalang ke aku tak tahu nak cakap apa. Tapi memang smart lah, orang muda lah, orang muda. Waktu tu pun kalau bawa ni terus jambu. Terus dapat try cekaru-cekaru muda. Tapi kombinasi colour dia memang mantap lah. Tengok spoket, ini main lajak bagaimana aku tak tahulah. Kecil gila geng, 28 ke berapa ni spoket ni. Suspension gila kemas kan. Ini berapa kau rasa agak-agak dia habis ni? Comment sikit, berapa agak-agak dia habis ni? Meter digital tu, meter digital, color-color lagi. Itu ni bateri voltage. Memang sekarang kan depan memang handsome. Ish, keliling lah handsome motor ni. Rasak-rasak motor lah, tak start. Jahat tu. Beri apa ni? Nissin. Rambo. Clutch dia kan. Dry clutch. Dry clutch. Ini pun jahat. Exhaust titanium. Garang. Gila geng. Macam nak ajak lumba lah. Motor lama tak start. Berapa ni habis ni, boh? Kalau macam ni lah. 10 tak cukup lah. 10 ribu lebih ya? 10 ribu tak cukup. Yelah, dengan brake Brembo lagi. Dry class pun dulu keluar pun 1000 lebih lah. Berapa dry class lah? Dulu lah. Hafiz Syarif punya brand lah tu? Hafiz Syarif punya brand lah. Dia keluarkan oleh Tongkar. Tongkar keluarkan? Gila, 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 gila. Handsome tu. Memang handsome. Suspension apa ni? Kau gila. Banyak habis ni.
Ini bukan kompresi biasa yang ini. Berapa horsepower ni? Tak banyak, tak sampai 40 pun. Sikit-sikit je. Tak sampai 40, 40 tu. Ya, yeah, kalau power 40. Ni dia tak gear sangat lah. Dia nak idling cantik. Idling cantik lah. Betul. Memang cun lah. Handsome gila. Lama betul tak boleh keluar. Nampak, 4 bulan, 5 bulan. Nampak tegap dia tu. Oh, dengan tayar Diablo. Tayar bunga pun tak habis. Rosso. Parking saja motor ni. Baru start sahaja. Setelah berapa lama ni start ni? Macam mana? Setelah berapa lama parking baru start? Lima bulan parking. Baru start dah sasap semua keluar. Nampak tu kan, 5 bulan parking. Dalam banyak lagi sebenarnya. Panas enjin je. Aku dekat dalam bengkel dengar tadi kat sini. Itu yang keluar tu. Tak tahu motor perang mana keluar. Kau. Mat lah. Sekarang ni musim trend apa? Y15, Y16 baru kan. Cun. Alright. Tap.